Coronavirus itu adalah virus yang boleh membuat kita jadi penyakit. Coronavirus adalah sejenis virus yang berdatangan daripada kelawar, dekat China. Dan dia yang jenis yang berjangkiti dan dia boleh bertukar berantau pada orang. Coronavirus ialah sejenis virus yang datang daripada Wuhan, China. Coronavirus adalah sejenis virus yang berasal dari sejenis haiwan di Wuhan, China. Kenapa kena duduk di rumah? Sebab virus tu akan jadi banyak kematian. Kalau ada banyak kematian, awak tak boleh pergi luar. Kita kena duduk rumah sebab nanti kita berjangkit dengan virus. Kita kena duduk di rumah supaya kalau kita tidak berjangkit pada orang ataupun orang tak dapat menjangkitkan kita dengan virus itu. Untuk elak daripada coronavirus. Apa maksud PKP? PKP maksud dia macam musim musim virus lah. Apa maksud PKP? PKP adalah PKP bermaksud Perintah Kawalan Pergerakan. Perintah Kawalan Pergerakan. Apa yang kamu buat semasa duduk di rumah? Membuat kerja online dengan anak-anak ibu bapa. Buat bunga rasam selama 1 bulan, bukan 3 bulan. Kenapa bukan 3 bulan? Tak tahu. Saya tengok TV, tolong mak ayah saya. Jadi apa-apa je lah. Buat kerja rumah tak? Buat di rumah belajar bahasa Inggeris. Lagi? Bahasa Melayu. Lagi? Lagi? Kamu buat apa lagi kat rumah? Mesti tidur. Seronok tak kembali ke sekolah? Ya, sebab waktu PKP belajar kat rumah susah, agak susah sebab nak tanya soalan pada ustaz, kadang-kadang kena tunggu lama nak jawab balik. Senanglah nak belajar sikit kat sekolah ni. Seronok sebab boleh jumpa ustazah, ustaz, lagi seronok-seronok, lagi jumpa kawan. Lepas tu boleh cakap dengan kawan, lagi nak event. Sebab berjumpa dengan kawan balik. Sepanjang kamu dekat rumah, ada tak sebarang bila dah kembali ke sekolah ni, ada tak ucapan yang kamu nak ucapkan kepada ibu bapa? Saya minta maaf kepada ibu bapa saya sebab buat masalah sikit kat rumah. Tak belajar sangat. Sebab belalai sikit kat rumah dengan setiap sikit lah. Terima kasih kepada ibu bapa saya kerana membuat saya selesa di rumah waktu PKP. Saya nak ucapkan terima kasih dan minta maaf kepada ibu bapa saya yang
membantu saya selesa di rumah. Saya dah tahu sebab bagi ibu marah-marah. Terima kasih, saya minta maaf kerana terlalu kacau adik-adik. Terima kasih, saya cari kado. Adik saya yang cari kado.